Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alright, kembali kepada channel saya. Hari ini saya ingin bercerita tentang sebenarnya apa yang benda yang perlu bagi orang yang baru untuk bermula dengan forex ataupun apa-apa sajalah. So dalam forex, ilmu forex ini dia banyaklah berkenaan dengan basic-basic dan sebagainya. Tetapi satu benda lah yang penting untuk dikuasai oleh orang yang baru untuk bermula adalah swap zone. Swap zone. Now, pada saya dengan hanya swap zone ini saja, kira dia tapar habis lah. Okay, yang lain tu kira sampingan untuk support sajalah. Faham tentang apa itu kondisi dan juga swap zone, dia tapar habis lah. Okey. Dalam frekuensi biar swap zone ni kita agak strict sikit, kita tidak melihat kepada setiap yang breakout itu menjadi swap zone. Pertamanya, apa yang anda perlu adalah satu-satu zone ataupun sebelum menjadi swap tu dia wajib ada retest. Dia wajib ada test dulu. Okay, dia wajib ada test. Maksudnya, katakan kita melihat pada ada satu kenaikan dan ada satu penurunan dan zon sini kosong. Di sini adalah kosong, tak pernah dites. So bila tak pernah dites, tak ada orang tahu sama ada dia kuat ataupun tidak. So untuk menjadi swap zone, dia wajib ada test. Bila ada test, maka akan menjadi wujudlah satu zone yang dinamakan sebagai zone swap. Apa yang perlu adalah kita menunggu market untuk breakout. Dan kita akan masuk exactly pada ketika retest di area sini. Alright? Itu satu. Yang kedua, ada dua situasi. Yang kedua, market tidak ada test. No test. So, untuk situasi kedua, market tak ada test. Anda perlukan satu strong breakout. Okay? Dan biar dia buat dua kali test di selepas pada dia berlaku breakout. Okay, biar dia buat dua kali test selepas pada berlaku. Maksudnya, katakan market ini ada satu zone, market ini datang terus dia buat breakout. So, the best thing is dia akan buat satu breakout, buat satu test untuk mewujudkan satu zone swap dan tunggu sehingga second test. Dan barulah kita akan ambil posisi buy di area situ. So maksudnya ada dua situasi ya. Maksudnya ada dua situasi. Baik. Now, chart ini adalah chart sampai dekat H1 lah. Chart ini adalah chart Dow Jones, which is a very good juga contoh ya. Yang mana kita tak dapat melihat, kita biarkan contoh. Nih. Semasa market ini datang, tiba-tiba dia berhenti di sini. Kita tak tahu dia berhenti sebab apa. Tetapi bila kita cek di sebelah kiri, kita dapati di sini ada satu zone base ataupun zone support. Dia ada sini. Nih. Ya. Kita ada satu zone di sini.
Bukan kita nak masuk di sini, tak. Ini baru dia test zone ni, dia beritahu ini memang kuat. Kemudian ini dinamakan sebagai test. Test ini saya letakkan warna biru. Alright. Bila dia berlaku test, ini zone lah. Okay. Yang merah ini adalah zone, yang biru adalah test. So, bila ada test, ada 2 kali test. Very good. Sampai 2 kali. Sampai 2 kali test. So, maksudnya zone ini memang kuat lah. Another test di kawasan sini. So, once dia break out saja di sini, maka kita akan masuk entry. So, entry saya letak warna kuning. Kita akan letak warna kuning. Warna kuning. So itulah kita punya apa ni basic dalam soal zone. You faham dah ni, dia tapah habis, tak perlu nak ada apa semua fiber, no. Kita cuma bermain dengan zone yang dinamakan sebagai swap saja. Right, yang dinamakan sebagai swap. Baik. Now, lihat di sini market turun. Bila dia turun, kenapa dia turun? Dia berhenti di sini. Dia tahu sebab apa? Kita tak tahu. So, kemudian dia naik balik. Pump dia turun. Now, dulu dia tinggalkan satu sejarah di sini. So, kita cek jugalah kenapa dia berhenti pergi ke sebelah kiri. Oh, dulu ada satu zone swap di sini. Nampak? Bukan ada satu zone swap, ada satu base lah. Ada satu base di situ. Ni. Ni bull bull candle ni. Okay, dia buat A, dia buat B, dan dia buat C, dia breakout. So ada satu resistance di sini. So dia datang test. Alright, dia test. So ini kita perlu ni. Test. Sebelum breakout dia test dulu. So kita akan melihat kepada breakout. Finally dia berlaku breakout. Daripada sini dia berlaku breakout. So terus di sini you boleh nampak daripada sini ya, dia test, dan sebelum pada dia buat breakout ni dia test dulu ya. So finally dia di sini. Di sini adalah zone untuk kita masuk. Kadang-kadang kadang-kadang kita takut nak masuk di sini. Walhal dia telah pun mengikuti apa yang kita dah beritahu di sini. Sebelum pada breakout dia ada test dulu. Ni test ni. Kemudian breakout dan baru yang ini test selepas breakout. Dia perlu paling baik adalah 2 kali. Tapi kalau ada test sebelum pada breakout kita dah boleh masuk. Tapi setengah kadang-kadang kita takut nak masuk di sini. Kenapa? Okey, right. Kita takut dia kalau dia bolos. Now, apa yang perlu kita buat adalah kita cari ini entry ya. Okey. Ini adalah test. Right. Ini adalah zone dia. Yang merah ni adalah zone dia. So, ini test. Hijau biru ni test, ini entry warna kuning. Kadang-kadang kita takut nak masuk, takut dia bolos. So, untuk di sini kita cari minor breakout. Minor breakout. So, di mana minor breakout dia? Kalau di H1 cari di 15 lah. Semasa market tu dah approach. Ya, market tu dah approach ke kawasan sini, kita cari minor swap. Di mana dia punya minor swap? Baik. Kita akan guna kaedah yang sama sebab dia dah tapau semua. Kita lihat di sini market ini turun. Bila market ini turun dia sangkut. Sangkut di mana? Dia sangkut di sini. So kita lihat di sini pula dia buat double test. Okay. Satu support test, dia breakout, dia dah tarik test balik di area sini. So you boleh masuk ketika berlaku minor swap. Okay, dalam swap ada swap lah. Sebelum pada dia nak turun tu dia breakout dululah. Dia breakout tapi dia test dulu. So ini kita nak. So kita punya syarat mudah. Pertama ada zone. Ada zone. Yang kedua
ada situasi test dulu dan berlaku breakout dan kita akan masuk di sini. Now, kalau kita duduk di H1, kita akan masuk di area sinilah. Kita akan masuk di area sini. So, sama juga kalau kita menunggu di H1, kita akan dapati ada satu zone di sini. Dan nampak ada candle datang, dia test, dan dia ada berlaku breakout, kita akan masuk di sini. Okay? Kalau you follow ni, you tak perlu yang lain dah. You dah tak perlu yang lain. Contoh lagi di sini ada zone. Market turun. Tiba-tiba kita tengok, pam, dia breakout. Okay? Okay, breakout. Sebenarnya kat sini dah ada dah, tapi tak apa. Dia berlaku breakout. Kita dapati di sini, dulu dia buat base lah. Dia buat satu base di area sini. So, base ini, dia tak pernah test. Dia sampai sini saja, dia tak pernah test. Terus dia buat breakout. So, bila dia buat breakout, okay, saya kata, saya perlukan 2 test. Right? You nak masuk di sini, silakan. You nak masuk di sini, silakan. Tapi saya suka sampai 2 kali test sebab ini. Mana tadi? Nih. Bila berlaku breakout dahulu, dia perlu 2 test di belakang. Tapi kalau ada test dulu, baru breakout, 1 dah okey. Tapi kalau breakout dulu, paling baik adalah tunggu 2 kali test di belakang. Alright, so kalau kita tengok di sini, dia dah 2 kali test, nampak? Dia naik. Dan datang lagi kawasan di sini. Selagi dia tak break, maksudnya valid. Okay? Now, kadang-kadang kita nak tambah pelaburan. So, nampak tak yang ini naik? So, yang ini naik, dia akan nampak di sini. Dia adalah signifikan dengan resisten di sini. Okay, dia signifikan dengan resisten di sini. So, di sini adalah merupakan kawasan resisten. 2 kali test. Alright. Breakout. Dan last sekali adalah dia masuk di area situ. Dia akan masuk di area situ. Okay, so itu adalah untuk re-entry ya. Itu adalah untuk zone re-entry. So, bagaimana dengan dalam situasi ini? Di sini tidak ada yang jelas ya. Tapi ada satu di area sini. Di sini ada satu. Kalau kita buka dia punya ni besar sikit, kita dapati sini ada support, resistance. Di sini ada test ya. Di sini ada satu. Di sini ada test. So, you boleh nampak dia punya breakout ni after the test dia turun. The same zone dia boleh masuk di area sini. Boleh tambah lagi. Yang perlu adalah kita ikut dia punya rule dia. Right? Wajib ada double, test, breakout dan retest. Okay? Right now, tengok di sini juga. Di sini, market ni naik. Dan dia sangkut di sini. So, sama, situasi yang sama. Ada satu zone di sini. Ada satu retest di sini. So, berlaku breakout. Dan you boleh masuk di area sini. Sini ada satu tadi ya. You boleh masuk di area sini. Okay. Syarat yang kita ambil dan guna tetap sama, iaitu hanya berlaku retest test dulu. Kalau suatu zone dia wajib test dulu. Breakout, kita masuk. Tapi kalau dia terus break without breakout, paling tidak you kena tunggu 2. Now, tengok di sini situasi yang sekarang. Alright. Tengok di sini dulu pun boleh juga. Tengok di sini ya. Now, di sini market ni pernah naik. Turun, buat dulu. Kenapa dia berhenti? Maksudnya kenapa dia berhenti? Ada sebab kenapa dia berhenti. Right? Kita pergi kepada sini, kita dapati sepertinya ada something di sini, ada shadow.
Okay, mungkin tak nampak di H4, tapi kita tengok dekat H1. Oh, betul. Betul sangat di area sini ada support and resistance. So, nampak tak di sini? Dia terus break. So, saya perlukan double test. Satu di sini, baru dia jalan. Second di sini, baru dia jalan. Okay, baru dia jalan. So, kalau dia terus break without test, perlukan dua. Okay, now, lihat di sini. Turun. Kenapa yang ni stop? Dia buat new low. Why? Sebab ada satu zone di sini. So, zone di sini sampai 2 kali test. Kuatlah. Tapi bila yang bukan setakat 2, 3, di sini ada satu lagi. Tapi bila ini telah di breakout, you tahu, you dah tak boleh ambil buy lagi dah. Ambil sell lagi dah. Jadi sebab buy. Itu adalah tempat untuk buy. Nampak dia naik. So, ini adalah kawasan swap. So, swap zone ini, dia tapau habis. Fibo tak perlu, apa tak perlu. It's about logic dan juga it's about price action. Okay, it's about price action. Now, tengok. Kalau you tengok di sini, market ini turun. Kenapa? Sekarang mana dia berhenti? Dia ada sini ada satu zone. Okay, saya besarkan. Alright, ni dia ada satu zone. Dia test. In case, kalau dia test, dia naik dan dia break, maka zone inilah yang akan menjadi zone sell kita. Sebab berlaku test dan dia berlaku breakout. Tapi dia tak berlaku. So, kita tak adalah nak ambil sell. Kita tak adalah nak ambil sell. Tapi kita lihat balik, dia naik, dia test yang mana? Dia test di puncak sini. Dia test di kawasan puncak sini. Okay. Dia test di kawasan puncak sini. So, kita ada satu zone di sini. Kita ada satu zone yang dia test dan kita tunggu dia datang buat breakout. Di mana kita masuk? Buy di sini. Kita tak sell. Sebab apa? Dia datang test saja. Dia datang test saja. Dia tak berlaku breakout. Tapi di sini, dia test. Dia berlaku breakout. Dia berlaku retest. So, kita berani buy. Agak lumayan lah. Okay. Now, kalau kita lihat situasi sekarang di H4 lah. Ya, situasi sekarang di H4. Right. Now, lihat di sini. Market ni turun. Dia turun, dia test di sini. It's very, very good. So, dia beri kita ada satu support, ada satu test. Alright, ada satu support, ada satu test. Okay, so you kena tahu apa yang you nak buat adalah bila market datang berlaku breakout, then kita akan masuk di area yang sama. Okay, kita ikut follow yang ini. Ada zone, ada test, breakout, masuk. Ada zone, ada test, ada breakout, kita masuk. Okay, ini Dow Jones. Dow Jones ni kira memang susah tu lah nak trade. Tapi dengan swap zone, you tapau habis. Swap zone, you tapau habis. Pertamanya, dengan cara ini, you ada disiplin dan juga you ada perlukan kesabaran. InsyaAllah, you akan sabar untuk menanti kenapa dan mengapa dia berlaku without, tengok di sini ya. Very easy. Ini ada satu high. Kemudian high ni ditest. Okay, so you boleh nampak high ni ditest dan juga high ni ditest. Kita dah masuk di sini, tak ada masalah. Tapi kalau you nak tengok trend ini berubah, breakout ni, dia berlaku breakout. Dan you akan masuk di area sini kalau you nak tambah pelaburan di area sini. Okay, you akan masuk dan juga tambah pelaburan di area sini. Right, entry tak ada masalah. Sini dah masuk dah.
Dan di sini juga boleh masuk lagi. Di sini, okey, tengok di sini. Di kawasan sini. Okey. Semasa kita ada satu support dan market ini datang buat approach, datang. Kita ada dekat H4, masih ada masa sama ada kita nak buy ataupun kita nak lihat dia breakout. Kita pergi kepada H1. Bila dia tengok di sini, ada tak minor swap di area sini? Kalau ada, you boleh buy. Kalau ada, you boleh ambil buy. Okay, kalau base pada H1 ini, market ini naik, dia break di sini. Dia terus break. Bila dia break, dia test. Kita perlu second test bila dia dah break. Sebab apa second? Sebab this high tak pernah ditest sebelum ni. Bila dia tak pernah ditest, dia datang dengan breakout terus, kita perlukan sampai dua kali. So kita boleh buy di sini. Tetap dia naik. Banyak juga ya. Lebih kurang dalam 196 pip. Tapi yang kita bicarakan adalah di sini. So kita lihat di 15. Kita cari minor. So kita cari minor zone. Okay. Right, sorry ya. Kita cari minor zone. So now market ini turun. Turun, dia naik. Bila dia naik balik, dia stop. Dia stop. Kenapa dia stop? Sebab di sebelah kiri ada satu base. Mana dia base? Kita lihat di sebelah kiri, cari yang putih lah. So yang di sini adalah base. Ya. Kenapa dia base? Sebab di sini ada test. Ada kawasan test. Lepas test, dia ada berlaku breakout. Lepas breakout, dia masuk as a entry sell. Kemudian, kawasan ini dipecahkan. Kawasan ini dipecahkan. So, kalau kita lihat dia punya kronologi dia, ini adalah kawasan support. Dan di sini adalah test support untuk mewujudkan zone ini kuat. Lepas tu datang breakout. Lepas datang breakout, kita akan masuk entry sell. Okey, kita tengok balik. Right, lepas datang breakout, ada test, ada breakout dan kita akan sell. Kita akan tengok dia punya breakout dan di sini adalah buy. So di sini kita lihat situasi yang sama. Mana dia tadi? Okey. Ada support, ada test, ada breakout, entry, break up. So di sini terus masuk. Kenapa? Sebab di sini ada dua sebelum breakout. Ada dua test sebelum breakout, dia masuk buy di sini. Okay. So di sini kalau you duduk, you dapat awal lah. So, di sini kalau you duduk, di sini lagi you dah boleh buy. Kalau you nak buy, tak ada masalah. Di sini juga ada situasi untuk buy. Now, sekarang ini kalau market ini datang dan di sini kita lihat sama ada dia break atau tidak. Bila dia break, you boleh ambil re-entry, sell di situ. So, swap zone untuk orang yang baru untuk bermula forex, dia akan tapau semua yang lain. Cukup menggunakan swap zone sahaja. Okey. Alright, itu saja perkongsian dari saya. Jumpa lagi untuk next topic. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.